Lagi apa tuan-tuan? Kita kebanyakan kita ni, saya nak bagi tahu, bila kita buat korban, paling afdal di mana? Di masjid ke? Paling afdal di mana? Ataupun di tempat? Saya nak tanya. Dan korban ini selalunya bila kita buat di masjid, itu lebih bagus ramai orang datang. Sebab apa? Orang yang datang pegang tali dapat pahala. Orang yang pegang kulit dapat pahala. Orang yang duduk tengok dapat pahala. Semua dapat pahala. Kalau boleh biar kita ramai-ramai pakat duduk kat masjid tengok. Dan alhamdulillah, korban ini tempat di manakah paling sesuai untuk disembelih? Di mana? Di tengkoklah. Takkan boleh tarilah. Sembelih di masjid tak boleh makan, di rumah tak boleh makan. Di tengkok garanti boleh makan. Macam tak faham ya tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih, kalau boleh tuan-tuan, kita rebutkan peluang ini. Sebab apa? Rebutkan peluang untuk ibadat kepada Allah. Lepas daripada ni, saya nak tanya betul, siapa di sini yang dapat peluang untuk menunaikan haji? Tahun ni. Ada tak orang yang dapat peluang pergi haji? Tak ada, seorang alhamdulillah lagi. Tak ada. Kalau boleh tuan-tuan, bila nak pergi haji tu, buat kenduri. Ini bukan keperluan, tapi buat. Sebab orang akan doa. Orang akan doa kita. Kan, kita buat tu, orang doa kita. Amin. Kita selamat, insyaAllah pergi, selamat kembali. Tapi kalau mati, tu beruntung lah. Sebab apa? Doa. Jangan orang kata kita malas nak buat kenduri. Bila buat kenduri, nanti orang salam. Salam kait, betul tak? Kalau kait, sapu. Sapu orang lah. Ambil saja. Takut apa? Sebab orang bagi tu, sebab apa? Bila kita tunaikan haji, kita buat ibadat, duit yang dia bagi, kita belanja, dia dapat pahala sama. Tu yang niat dia tu. Bukan maksud dia, kita bagi duit, nanti balik nanti, kita kena bagi apa yang kita beli dekat Mekah. Kita bagi RM100, balik-balik. Pakcik tu bagi RM100, nak bagi apa lah? Kurma bagi. Bagi kurma. Kurma. 100 bagi tau. Yang tu masalah. Kan? Kita bagi tu, dia guna duit tu, kita dapat pahala. Tak ada masalah tuan-tuan. Dan selalunya bila turun, nak pergi Mekah. Di sini buat tak kita turun dulu? Panggil ustaz-ustaz kan? Panggil turun. Kan? Baca doa. Panggil lah. Ada orang kata ni orang Nabi tak buat. Sebenarnya doa. Lepas-lepas turun pijak tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semua menangis habis. Tuan-tuan, kenapa orang azan? Kerana apa? Ketika dilahirkan baby, kita disunatkan iqamat dan azan. Maka kita pergi Mekah, ulama Nusantara buat untuk azan. Sebab apa? Mungkin kita keluar pergi tu tak balik dah. Tu yang azan tu. Seperti mana lahir baby kita azan, kita nak pergi tu pun kita azan. Sebab apa? Takut pergi tak balik dah. Mati di sana. Saya cerita tuan-tuan, pernah berlaku kat saya 2006. Dalam YouTube ada. Seorang pakcik umur 82. 82. Wukuf dengan saya. Saya bawa 22 jamaah. Tak ramai 22. Wukuf sebelah saya 82. Isteri dia sana. Saya duduk ketika wukuf tu masuk waktu zuhur, saya bagi tazkirah. Macam khutbah ah. Pam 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 pam. Tuan-tuan, sekarang telah beralih waktu zuhur. Mustajab doa. Doa, apa nak doa-doa. Saya kata kalau boleh pergi cari tempat-tempat yang sesuai duduk suami isteri. Doa. Yang lain tu muda-muda, pakat pergi doa. Pakcik ni duduk sebelah saya. Makcik tu situ, dia nak bangun sakit lutut. Ya Allah, saya duduk dengar. Bagi aku mati dalam kain ihram ni, ya Allah. Minta mati dalam kain ihram. Ya Allah, bagi aku mati dalam kain ihram ni, ya Allah. Saya duduk dengar. Hey, pakcik ni, awak doa macam tu? Ya Allah, ini sungguh-sungguh. Bila dia angkat tu, sungguh-sungguh lah. Kita sungguh-sungguh. Bagi-bagi lah, tak bagi, minta apa, ya Allah. Ni, ya Allah, dia angkat sungguh. Bagi aku mati langkah ihram ni, ya Allah. Saya pun habis, pakcik. Kenapa doa macam ni? Hajjul mabrur. Rupanya dia ni orang hebat. Baca hadis terus. Hajjul mabrur, laisal jaza ilal jannah. Kan ustaz dia sebut,
haji yang mabrur, tiada balasan kecuali syurga. Kalau mati dalam akhirat, tidakkah syurga? Kata pak cik, memang syurga tapi menyusahkan saya. Betul tak? Mati susah, oh. Nak kena pergi dengan macam-macam lah. Saya tak apalah. Bila rupanya dia, tuan-tuan, memang sungguh nak mati benda yang baik. Ketika habis wukuf, tuan-tuan, menangis dia. Habis wukuf apa semua, kemudian ketika masuk waktu zuhur, kami dah jamak dah dengan dengan asar. Masuk waktu maghrib, kami jamak dengan Aisyah. Habis Aisyah, kita jamaah, jom kita pergi Muzdalifah, kita naik bas. Rupanya bas tak boleh masuk. Di Mekah, tuan-tuan, janganlah sebut benda tak elok. Tuhan bayar cash. Ketika musim haji ke musim apa ke, saya cakap, kalau tak boleh masuk, kita balik lah. Sebut aja. Tapi hati tu balik lah, balik lah, balik lah. Balik maksudnya balik Mekah. Balik tawaf. Kalau tak boleh masuk, balik lah. Tak boleh masuk. Daripada pukul 8, 9, 10, 11, 12, 1. 5 jam. Saya pun beritahu driver, ya akhi, roha ilal Mekah. Jom pergi Mekah. Driver tu kata, dia konor terus balik Mekah. Rupanya balik Mekah pukul 1 pagi, orang tak ada. Kerana apa? Ketika itulah VIP tawaf. Saya nak beritahu tuan-tuan, siapa pergi haji abang, kalau boleh lepas daripada Muzdalifah tu balik Mekah. Masa pukul 1, VIP. Semua menteri-menteri seluruh dunia, semua sultan-sultan seluruh dunia, presiden-presiden orang Islam lah, presiden Islam seluruh dunia, mereka akan tawaf pukul 1. Mereka standby dah. Saya pergi-pergi tengok-tengok menteri masa tu. Masa tu Mustafa Muhammad Datuk Sultan Pahang. Sultan Pahang pun ada. Kalau tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan tengok sultan. Kalau berani lah tuan-tuan tengok. Saya pergi tengok menteri-menteri. Saya pun masuk. Jemaah masuk. Masuk. Masuk askar kawal lah. Askar ingat saya pun menteri. Menteri kepala otak apa? Aku tak tahu apa. Masuk. Masuk-masuk tengok-tengok. Khair toyo masa tu ada. Kami pun tawaf dengan menteri semua. Tawaf dijaga oleh askar. Pakcik tadi sakit lutut 20 minit kan. Habis tawaf. Pakcik tu kata, alhamdulillah, mudah. Mudah apa? Askar jaga. Mudah. Habis-habis, saya kata, okey, nampak tak tu? Doa-doa mustajab. Ya Allah, bagilah aku mati dalam ihram ni, ya Allah. Minta mati ke ihram ni. Kata pakcik, awak doa macam tu. Nak mati ke ihram ni. Minta mati dalam ihram. Saya pun tak apalah. Jom, kita pergi sa'i. Elok sa'i apa semua, dia senyap. Dia tak doa dah. Pakcik, kita kena pergi Muzdalifah malam ni. Kalau tak pergi, kena bayar dam. Dam pun tak apa, ustaz. Saya haji dah. Betul lah, bila kita dah tawaf, kita sa'i, kita tahlul, kita dah buat tahlul sani. Tuan-tuan faham tak tahlul sani? Abang kena faham tu. Tahlul sani, tahlul awal, tahlul sani. Kan, nafar awal, nafar sani kena tahu dah. Tahu lah, abang? Apa nafar awal, nafar sani? Tanya, dia tak boleh jawab. Tomok hang ikut. Tu kena tahu tu semua tu. Kan, tahlul nanti kita nak nanti. Tahlul awal. Apa tu tahlul tu? Nampak sangat kita bahlul. Kena tahu dah tahlul awal, tahlul sani. Nafar awal, nafar sani. Kan, kena tahu dah. Kan? Yang kata tawaf ifadah tu apa? Yang kata tawaf kudum tu apa? Yang kata ifrat apa? Tamatok kan? Khiran. Ada orang tamatok jadi tomato. Haji apa ni? Haji tomato, ustaz. Rupanya tamatok. Sebab tu kena tahu. Lu, tulisan tu. Baru ni pernah berlaku. Dia orang baca khutbah. Hendaklah kita tuan-tuan kemetod di dalam menegakkan Islam. Kemetod. Rupanya committed. Lepas tu kena tahu tu. Tomatok. Tomatok.